Hello brother. Bila tukang minta belikan simen merah, tidak bermaksud belikan simen yang berwarna merah. Salah tu. Sebenarnya apa yang tukang nak ialah simen ini. Inilah dia simen penampal yang digunakan untuk kerja-kerja plastering di bahagian dalam dan juga di luar rumah anda. Sebenarnya simen penampal ini lebih dikenali dengan nama masonry cement ataupun wallcrete. Tahukah anda istilah wallcrete adalah nama komersial ataupun jenama simen penampal yang dikeluarkan oleh pengilang YTL Cement. Berbeza dengan simen OPC dan juga PCC, simen penampal direka khas untuk kerja-kerja plaster sebab ia mempunyai daya kelekatan yang lebih tinggi dan semestinya ada kelulusan sirim dan berkualiti tinggi. Jadi, kalau lain kali tukang minta belikan simen merah, jangan silap lagi. Minta simen penampal ataupun wallcrete. Saya Agi dari ETKC Hardware. Kita jumpa lagi di episod seterusnya. Bye-bye.